Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan salam sejahtera Selamat pagi Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin Wabihi nasta'in Wassalatu wassalamu ala Ashrafil anbiya'i wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Ma'abad Saudari pengusir majlis Yang bahagia Datin Suzana dah dapat nama tu je, ya? binti tak tahu uh, ada tin sudah Ismail saudara Mohzani ya uh, seterusnya kepada ketua-ketua uh, PTJ pusat tanggungjawab uh, saudara-saudari yang saya hormati sekalian Alhamdulillah pertama-tamanya mari kita rafakkan rasa syukur kehad Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan izinnya kita dapat dikumpulkan pada pagi ini dan pada masa yang sama ya saya ucapkan terima kasih kepada pihak MPC ini kerana sudi aa, mengundang saya ni ya ke sini aa, sekali lagi sebenarnya tempat ini tidak asing pada saya ni sebab hotel sebelah tu yang yang dah kosong tu saya ingat lagi namanya hotel Dayang saya datang ke hotel tu saudara mungkin tak lahir lagi kot eh. Tahun 90 tahun 90. Tak silap saya hotel Dayang tu. Ha? Oh, sebelum uh, selepas itu nama DJ dia. Tak? Dia mula nama Hotel Dayang. Lepas tu hotel Singgah sana. Lepas tu DJ kot Saudara tahu tak sejarah saya datang ke Hotel Dayang ni? Uh, sikit cerita je lah sebelum kan. Ya yeah? dan tak perlu saya nak mengulangi sebenarnya. Dan subjek ni pun saya mengajar kat universiti sekarang ni. Ini subjek baru, bukan subjek baru. Sekarang ni universiti dia ada satu subjek dia perkenalkan kepada pelajar dia wajib ambil. Nama dia KIA, K R -E A K I A R. Kursus Integriti uh, anti rasuah. Maknanya setiap pelajar walaupun kali dia uh, dia punya kredit awas dia satu je, tapi dia wajib ambil wajib lulus. Nah, pelajar saya baru ni ada seorang gagal, dia kena ambil balik lah. Mana dia wajib lulus. Jadi, kursus ni dah kita dah biasa dah. Ya. Yeah? Uh, ajar kepada pada pelajar-pelajar. Cuma persoalan dia, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Ya. Yeah? Persoalan yang timbul pada hari ni kenapa dan mengapa? Ya. Yeah? Semakin kesedaran itu timbul, maknanya kalau kita tengok dari segi dulu namanya eh, badan pencegah rasuah BPR kan dan sekarang ni tukar kepada SPRM badan pencegahan uh, rasuah Malaysia kan Suruhan Jaya pencegahan rasuah Malaysia dan uh, kursus ni pula masuk ke institusi pengajian tinggi seperti universiti isu dia sekarang ni semakin kita war-warkan tentang rasuah ni awareness dan sebagainya isu rasuah ni tidak berkurang Ni masalah dia. Eh, suara saya kuat ni. <tuk> ni belum marah lagi ni. <tuk> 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 uh, uh, ini sepatutnya tuan-tuan ni dalam hall yang kecil ni sebenarnya tak perlu mic pun. Suara saya memang Allah uh, bagi kuat. Ya, jadi, kalau bagi mic ni, dia makin kuat lah. Ya. Kan? <tuk> Persoalan ni sampai sekarang saya tak fikir sepatutnya dengan ada badan penguasa begini dengan adanya awareness ni kita ada sagunan satu bangunan khas tu Institute Integrity Malaysia tu dekat Jalan Duta tu sebelah dengan AIKIM tempat saya kerja tu lepas UI saya pergi AIKIM Institute Kefahaman Islam Malaysia ya yeah. uh, kita ada badan khas uh, untuk memantau perkara ni Selain pada bangunan apa itu penguat SPRM dan juga Institute Integrity dan setiap jabatan kementerian kerajaan di dia ada unit integriti dia. Nak nak bagi tahu tuan-tuan dan puan betapa seriusnya kita nak create satu awareness. Ya, yeah? betapa pentingnya integriti ini dan betapa bahayanya rasuah ini ya yeah, kepada agama bangsa dan negara kita isu dia sekarang ini saya sebut sekali lagi kan dia tidak semakin berkurang sebab itu bila MPC buat program sebegini ini, selain daripada uh, MPC di seluruh uh, zon wilayah ni dapat uh, dapat mengikuti sepatutnya badan-badan yang kita sebut sebagai badan kritikal ni turut dapat mengikuti sama Program sebegini, contoh polis, contoh custom, contoh immigration, contohnya badan-badan yang uh, bukan terlibat secara langsung, yang terdedah. Dan badan-badan kritikal. Kemudian PBT, eh? Eh? yang, yang bertanggungjawab ni meluluskan tender, lesen, CF dan sebagainya, yang jaga sempadan, border lah, air ke udara, laut, tak, tak kira lah. Ya, supaya dapat dengar sama ni. Tapi tuan-tuan buat ini tak apalah walaupun Malaysian apa kita sebagai perbadanan produktiviti negara ya. Malaysia kan? Apa walaupun tuan-tuan buat dah patutnya nak nak dipikir-fikir kan. Hailah gilalah sebut seban produktiviti ni nak kaitkan dengan rasuah tu bukan tak ada tapi sikitlah kan maknanya pendedahan kepada nak ambil benda haram ni kurang kok saya rasa kan kurang, lah sebab bukan maknanya pihak yang berkuasa untuk meluluskan sesuatu dan sebab kalau ada pun soal jawatan bukan kemudahan dan sebagainya bukan tapi yang secara direct itu tak nampak sangat tapi yang nampak ni badan-badan penguasa ni saya ni tuan-tuan, minta maaf ni saya, saya kena sebut, sebut sikit je. Sebab saya uh, nak, nak slide tu nak ditayang ke tidak? Ha? Ha, tak, apa, Nathan, Nathan, nak, tanya dulu. Uh, saya tak ada saya ni, tak ada slide pun tak apa tuan-tuan ni. Ada ya? Sebab, ada, ada. Kita tengoklah sama-sama kan. Uh, slide ni saya bawa sebab ketika SPRM ditubuhkan dulu, saya punya Artikel itu diambil dia punya... Uh, dia punya... Beberapa ayat saya diambil. Ketika itu saya saya menulis tentang... Eh, dosa makan uh, rasuah ni... Lebih hina, lebih haram... Daripada makan babi. Oh... Kan? Ada dalam buku SPRM tu. Sampai sekarang ni. Itu saya cerita kejap lagi. Kan? Sebab selagi kita gagal ya nak bagi masyarakat kita faham ya bahawa haramnya rasuah ni lebih haram daripada makan babi lebih jijik daripada makan babi ni ini kejap lagi lah cerita ya ya, ya. selagi kita gagal ni sepada so, saya sehingga hari ini kita gagal nak memahamkan manusia ni Terutamanya beragam Islam. Saya sebut beragam Islam ni sebab rata-rata penjawat awam ini majoritinya orang Melayu Islam. Tak mahu eh? ni. Yang bagi pun sepatutnya kena juga. Tapi yang selalu kenanya yang menerima. Yang bagi kaya raya. Kejap lagi kita kita bincang soal ini. Kan? Saya saya nak sebut tuan-tuan ni. Ya, sebab saya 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 cuk, cukup bimbang tuan-tuan jangan melihat rasuah ini benda kecil kerana kejatuhan sesebuah negara kejatuhan sesebuah bangsa ini puncanya rasuah duit tajuk yang kita nak sebut ni semua orang tahu dasar rasuah ni tuan-tuan cerita ke siapa pun betul tak? semua orang bercakap daripada atas sampai ke bawah orang bercakap Persoalan dia kenapa dan mengapa makin banyak kita cakap rasuah tidak juga berkurang. Tetapi terus meningkat daripada masa ke semasa. Indeks kita terus meningkat. Kenapa? Kita tubuh unit integriti naik juga. Sedangkan makna integriti tu kalau tuan sebut sikit ni sikit aja tajuk belum masuk lagi selain tu apa tu ah oh, kan baru kan tajuk belum masuk lagi tentang panggil saya okay, apa tu kan eh pada tahun 90 lagi semenjak masuk Islam lagi dah mula bercakap dah nah sebab itu kerja kita balighu anni walau ayah sampaikan walaupun satu ayat nah nak macam mana tuan-tuan lepas masuk Islamnya dulu saya kena menyampaikan itu tanggungjawab saya ingat saya nak sebutkan tuan-tuan integriti yang kita sebut apa tu apa tu, unit integriti and governance dan sebagainya kan. Bukanlah nak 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 mengajar pasal integriti tapi makna dia in, daripada perkataan integer. Bukan dia bukan bahasa Inggeris pun. Dia ambil perkataan Latin namanya integer. Kalau tuan-tuan tengok dari asas maknanya, asas dulu tau. Tapi bila kita pergi ke, ke integriti, bagi integriti IIM, dia bila bercakap soal integriti ni maknanya jujur, amanah. Dia hanya bercakap soal pentingnya kita berpegang kepada nilai. Betul tak? Tuan-tuan, saya nak sebut sikit ni. Bila kita sebut integriti, kalau mengikut Paul Walker, seorang pastor, seorang padri, dia mendefinisikan integriti itu bermakna wholeness, complete. Maknanya sempurna. Makna kita menuju kepada kesempurna kesempurnaan. Mana kesempurnaan itu hanya ada pada agama. Betul tak tuan? Sebab agama sifat itu sempurna. Sebab itu agama boleh membentuk manusia. Kalau benar-benar dia menghayatinya, sebab semua manusia ni lahir dengan agama. Betul tuan? Tuan-tuan tengok orang yang sokong religious ni. Jangan tuan-tuan bila saya sebut religious ni, tuan-tuan kata yang religious tu ustaz. Tak. Semua orang boleh jadi religious tu kan. Berpegang kepada agama. Itu je. Tuan-tuan ingat ustaz dah tentu masuk syurga ke? Belum tentu. Ulama' dah tentu masuk syurga ke? Banyak yang jadi ular ular ma, Ha tu. Tidak, nak, nak cerita. <laughs> eh, dalam Quran sebab tuan-tuan sebut ni kan. Eh, dan kalau tuan-tuan tengok dalam Quran, tak ada sebut yang masuk syurga ni orang yang bergelar ustaz, tak ada. Eh, yang akan masuk syurga ni orang yang beriman dan ber, bertakwa. Tak kiralah apa juga profession dia. Tak ada tuan-tuan. Jadi orang-orang yang duduk di MPC ini kita boleh jadi religius tak ada masalah. Yang bukan Islam pun boleh jadi religius dia berpeganglah kepada agama dia, betul kan? Betul tak, tuan-tuan bukan? Tak faham agama tu. Sebab itu bila disebut integer tu wholeness, complete mana kita kena melahirkan manusia menuju kepada kesempurnaan. Kesempurnaan itu ada pada apa? Ada pada ah, agama. Kalau tidak mana mungkin kita lahir dilahirkan dengan ah, agama. Mana mungkin saya cari agama lain? Saya nak menuju ke arah kesempurnaan itu. Bila saya merasakan apa yang saya ada dulu kurang sempurna, saya nak cari kesempurnaan itu akhirnya saya cari bukanlah saya ini sempurna tidak saya cuba nak menuju kepada kesempurnaan itu kita tidak maksum maksum Nabi ya yang tak ada dosa kan kita manusia biasa tapi kita nak menuju sebenarnya itu maksud integriti kalau hanya berpegang kepada nilai macam mana tanda ni? Bila orang bila selalu cakap integriti ni, dia, dia banyak bercakap soal ni, nilai. Betul kan? Bila banyak sakat bercakap soal nilai, asas tak ada. Betul tak tanda kan? Tandang -tandang? Manusia ni tanda ni. Ni belum kan? Tak apalah ni. Tajuk saya hari ni, do, apa tu, dosa rasuah ni. lebih berdosa pada makan babi. Ha tu yang nak bagi tahu tu kuliah saya selama selaka dengan pelajar saya 14 minggu saya kata saya tidak per, saya tidak perlu masuk 14 kali untuk kuliah korang selama untuk nak cukupkan kursus ni kan tak perlu satu kuliah aja kalau saya boleh berjaya faham dengan kamu dapat tengok rasuah ni lebih hina daripada makan babi sampai ke peringkat kalau dia perihan ini bilipian ini babi ini rasuah nak makan mana dulu kamu kena ambil. Kita tak ada pilihan untuk mak, makan. Ha, kau jual lah apa yang kau ada lah. Kau beli lah. Bantu dia lah tu. Lepas tu saya kata eh, tanah tu pun dia, kau pergilah. Apa tu, duduk situ free je tak ada masalah. Apa, walaupun tanah okay, apa, saya dengan adik saya yang banyak portion itu. Yang, yang beli saya, saya. Adik saya yang Islam ni lah. Yang ni tak Islam lagi. Ini cerita contohan ni. Ya syurga ni tu kata tuan, tuan tak boleh beli dengan pergi apa, dengan dengan Kaabah dengan, dengan buat haji umrah tak tapi so, tu saya nak bagi tahu orang yang ambil rasuah pergi buat haji tu riba umrah kan Allah tuan-tuan itu tak tahu nak cerita apa dah itu dah tentu tak diterima walaupun sedikit saya berani mengatakan sebab sumbernya haram buat apa pun jadi haram Nah, tak dapat apa. -apa ya. Yeah. Pasah tak betul. Kan. Yeah. Saya nak saya nak cerita abang saya ni, tuan-tuan, pembaca sekalian. Walaupun tak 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 pergi haji pun, nanti tak pernah tak, tak pernah tahu pun tak tak pernah kenal pun Kaabah dan sebagainya. Ya. Yeah. Saya bila dia pun balik kampung kan, kemudian kita jagalah dia sakit apa-apa, kita jaga dia, panggil kalau perlu apa-apa, panggil emyula ambil dia apa semua. Sampai terbaru sebelum raya tu. Eh. Yeah. Uh, sebab sebelum raya itu saya pergi ke Chiang Rai lagi ada program korban di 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 sempadan tu. Jadi dia pun kita masukkan ke tempat jagaan yang yang okey sikitlah kan. Apa tu jaga apa semua kita takut dia kan Sebelum saya pergi tu saya kata saya panggil lah, saya panggil dengan gelaran nama kita adik-adik kan. Uh, saya tanya, "Jom kita masuk Islam." Kan? Nak tak? Saya pun tiba-tiba tak sangka. Ya. Selama ni saya dengan dia kita cakap biasa-biasa je -biasa, ya. tapi kali ni saya tengok dia rasa ada ada kena masuk Islam tak? Jom kita masuk Islam. Nah. Tiba-tiba Allah bagi respon pada dia, nah. Allah. Saya kata saya tak sempat nak buat pejabat agama apa semua. Boleh tak kita angkat syahadah sekarang? Itu cangkatlah depan dia dia tak pandai lah. sebab kita ni dah biasa duduk kampung Melayu kan jadi kalimah la ilaha illallah tu dah tak ada apa bagi dia dah kalau mak saya dulu melata mak saya melata ni la ilaha illallah itu mak saya tu walaupun tak bersunat lagi nampak tu saya harap dia tu berada dalam surga lah oh kan yang perasuah tu dulu lah neraka selamanya oh gitu kan apa tu ya eh Ah, saya kata ikut saya. saya saya sebut tuan. saya tak perlu ajar dia satu-satu. Kalau kita tidak mau kita ajar aja asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Ah itu orang yang dah tak ada asas langsung gitulah. Tapi ajar dia sebut je, terus dia sambung saja Sebelum saya pergi, saya takut kalau saya pergi ni berlaku apa-apa, saya tak boleh buat apa-apa. Kan? Eh, tuan-tuan. Eh, nah, saya pesan pejabat, pejabat agama. Ini cerita sikit, tuan-tuan. Cerita makna dosa kita ni. Allah akan ampunkan bila kita bertau, bertaubat. Bukan dengan buat haji. Kan? Eh, tapi kepahaman orang kita ni macam tu lah. Tak apa. Seminggu saya di, di, di Chiang Rai Yang baru ni lain pula pergi lain pula Itu hak lain, kita pergi lain Mesti lain-lain kan? -lain. Balik tu saya, Sebelum saya pergi Saya pergi pejabat, orang pejabat agama Kalau boleh, kamu tolonglah abang saya ni kan? dia, dia dah ada di pusat jagaan ni Ambil dia, bawa ke pejabat agama Dan ni lah Daftarkan dia Balik daripada uh, tu, uh, Chiang Rai tu Uh, apa tu ada uh, ni sukarelawan bawa dia kerja agama daftarkan dan juga angkat sumpah mana pergi tanda tangan kan maknanya Islam lah dia maknanya Islam dah tapi secara rasminya eh tuan-tuan bayangkan dia pergi dalam keadaan uh, uh, apa tak ada dokumen betul tak eh kemudian saya nak cerita tuan-tuan ni nak buat tu sejam di daftar pukul 4 petang tu lepas tu daftar siap mengucap sekali lagi di pejabat agama sejam lepas itu dia rasa sakit dada dah bawa ke hospital lepas itu berapa jam kemudian maka pergilah dia eh saya nak cerita Tentang perempuan dan kebetulan masa dia pergi itu saya dah ada kat sini lah doktor telefon saya okay. kita pun ke mahkamah pergi sampai rumah bilik mayat tu lepas itu doktor bagi tahu dia kata ish dia kata kematian yang sang ish saya nak sebut macam mana tak tahu kan Yeah. Dia kata, ramai saya tengok orang mati ni. Tapi dia kata, dia mati dalam keadaan mata tertutup. Muka dia. <laughs> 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 saya... saya nak sebut kepada tuan-tuan dan perempuan. Sebenarnya, walaupun dia tak pernah pergi haji, tak pernah pergi buat umrah, walaupun kehidupan dia dulu ya, cara hidup tidak Islam ya. saya nak sebutkan kalau dia di penghujungnya dia dapat kebenaran ya, Allah buka hati dia eh habuannya syurga tentu tapi masalahnya kita berharap dengan manusia ni dia Islam dah dia tahu dosa itu dosa tapi dia buat juga yang tadi ni dia memang dalam kehidupan dia, dia tak Islam. Kalau dia buat benda-benda yang tak elok pun, sebab dia berada dalam keadaan sebegitu. Akhirnya Allah buka hati dia, dia masuk Islam. Syurga dia tak Hak kita sekarang ni, saya nak cakap ni, baru masuk nak tajuk ni kan. Tonton pergi tanya manusia yang ada negara kita yang beragama ini. Rasuah itu dosa ataupun tidak halal ataupun hak haram baik tajuk kita kita baru masuk tajuk ni haa tak ada tak ok berapa habis tuan-tuan tunggu je tuan-tuan dosa rasuah makan rasuah dengan dosa makan babi dua-dua haram satu makhluk ciptaan Allah. Tuan-tuan jangan hina babi. Allah hanya larang aja makan babi. Tuan-tuan tengok babi, tuan-tuan kena rasa senang. Sebab dia ciptaan Allah. Saya kena jelaskan yang itu dulu. Sebab dia makhluk Allah. Allah cipta untuk kita Allah nak uji kita tapi kita tak boleh hina dia kalau tuan-tuan hina ciptaan Allah tuan-tuan hina Allah ingat ni rasuah ni bukan ciptaan Allah ciptaan mak manusia betul kan Duit ini kita yang cetak. Rasuah ni banyak jenis, tuan-tuan. Kita ambil punca asas dia, duit lah. Wang. Kita cetak. Dua kategori berbeza, tapi haram. Dimakan. Diambil dan sebagainya. Cuba tuan-tuan tengok rupa babi. Kesian dia. Kalau tuan-tuan tanya babi... Kalau -kala babi boleh cakap kan? Aku salah apa? Yang kamu geram sangat ni? Lagi banyak babi. Oh, tu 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 kan apa tu tu. Oh, tu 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 tu. tu, tu, tu. Bukan, bukan, bukan. Saya sengaja aja supaya tuan-tuan kena -tuan tengok dia. Tengok untuk melihat ciptaan Allah, kebesaran Allah, Allah menciptakan makhluk ni. Walaupun namanya binat binatang. Kadang-kadang binatang lain pun yang tak berdosa pun sebab ada namanya babi, dia pun jadi mangsa. Siput babi. Kesian siput tu. Dia mana rupa babi pun. Tapi bila namanya siput babi, tuan-tuan tengok dia sebab tuan-tuan nampak rupa ba babi. Jadi kesian siput tu. sebab itu orang Melayu pun bila tambah je babi tak boleh you kata dia gila kau ni gila boleh terima ni tuan-tuan tambah kau ni gila babi ah, tu dia bertumbuk pemau tu tak uh, persoalannya kenapa dan mengapa kita gagal untuk menanamkan satu bentuk pendidikan sama seperti kita melihat jijik dan najisnya bah, babi kepada rasuah sedangkan dalam Islam kita diajar ini sikit dan tuan, -tuan kalau tuan-tuan baca buku Fikul Aulawiyat memahami keutamaan dalam hidup bila bila yang sunat bertemu sunat mana lebih banyak pahala su sunat betul tak uh, antara semayang di surau dengan di masjid dua-dua tu semayang berjemaah pahala mana yang lebih di masjid ke di surau Masjidlah. masjid lah masjid tu besar lagi jemaah je lagi besar so, bila sunat bertemu sunat jawapannya bersunat ah, begitu <laughs> Dalam Islam kita diajar bila dua-dua sunat dah duduk amalan tu sunat antara baca Quran dengan berzikir contoh eh membaca ayat-ayat kali apa tu ayat suci Al-Quran kalamullah ni kan ayat-ayat Allah dengan berzikir eh, maknanya dua-dua sunat amalan tu betul tak mana lebih banyak pahala Dah tentu baca kur, Quran al eh, gitu Eh? Contoh lain Contoh je lah kan? eh? uh, kalau, kalau contoh yang lebih ekstrim lagi Contohnya Antara semayang terawih dengan uh, terawih, kan? Bang, kadang -kadang ni, bila, uh, Semayang terawih kan Bukan kita kadang-kadang ni Bila semayang terawih ni semayang sunat je Tak buat tak apa Tak berdosa pun Tapi sunat yang sangat dituntut dibuat kan eh? Kadang-kadang kita tengok orang beriri semayang sunat. Betul tak? Semayang sunat tu terawih. Sebab apa semayang? Sebab nak rasa raya. Nampak? Eh? Oh. Kalau tuan perhatikan Semayang terawih ni semayang sunat Betul tak? Sepatutnya Sunat ni kita kejar ni Pada awal bulan puasa ke Pada akhir bulan Apa dia? Sepanjang bulan tu bagus ya budaya kita ni Awal je ramai masuk hujung tak ada lah Sepatutnya yang sunat yang lebih lagi ketika hu hujung menghampiri Lailatul Qadar lah tuan-tuan kan mana gitulah tapi kita ni lain hak awal tu ramai hak hujung tu sikit nampak jadi kalau dia bagi pilihan carilah yang eh, lah, paling paling baik sebulan tu lah kan pecutan tu ialah di akhirnya 10 ter akhir kau maknanya sepatutnya begitu pula kan Islam mengajar kita sunat bertemu sunat kena cari mana yang lebih banyak pahala su sunat makruh bertemu makruh contoh yang mana patut ditinggalkan orang kata merokok ni makruh tapi saya kata haram tapi tak apalah kita kata mak makro. Vape pun kita kata makro. Pada saya, haram. Tuan-tuan tahu, ni sikit dia. Sekarang ni budaya baru vape kan? Saya tak faham. Kita dah tahu dah. Rokok ni sebenarnya haram. Vape ni lagi haram. Sebab dia lebih bahaya daripada rokok. Suami tuan-tuan ni kalau merokok, tuan-tuan cepat-cepatlah buang vape dia tu. Sebab vape ni kita boleh modify campur dadah dalam dia dan sebagainya. Sebab saya tengok ni trend orang Melayu kan ni minta maaf ni. Budak sekolah rendah sebab VIP dah. Eh tuan-tuan, saya ni ahli lembaga latihan uh, ADK tau. Oh, sebab itu saya buat kajian dadah banyak ni. Eh? Uh, saya nak sebut sikit lah. Eh? Sikit je. Sebab ceramah kita saya rasuah kan. Kalau tuan-tuan tidak haramkan VIP ni, percayalah anak-anak Melayu ni tak ah. anak-anak Melayu ni yang dadah yang kita nak benteras ni yang kita kata perangi dadah khas dah habisan dadah nombor, nombor, nombor satu negara tu tentang percayalah anak -anak, lebih ramai anak-anak Melayu ni akan isap dah dadah dan vape ni jauh lebih bahaya pada rokok dia tak dapat lari pada rasuah. Siapa pengeluar vape? Siapa yang yang buat bisnes vape ni? Yang menggunanya orang Melayu. Biasa cakap terus terang lah. Macam supply dadah. Tuan-tuan tahu siapa? Yang isapnya siapa? point poinnya gitu. Tapi puncanya dadah. Sebab dia masuk Malaysia sempadan. Kalaulah benar-benar orang faham, rasuah, dadah, masalah yang yang berpunca pada duit ni eh, menyebabkan masalah-masalah yang muncul dadah apa semestinya akan berku, berkurang tetapi vape ni dia makin ya, dahsyat macam cendawan tumbuh kan, ni bukan tuan-tuan yang kaya tu supplier dia yang jual ni tak kaya mana pun tuan-tuan nampak tak orang yang buka kedai vape ni orang bukan Islam kata-katanya orang is, Islam tak maaf lah Yang isap pun kita. Yang supplier tu. Oh. Dan bib pula dicampur dengan dada, campur dengan oh dahsyat. Saya saya nak sebut tuan-tuan ni. Macam mana ya? Kalau eh jangan main dengan benda kelarang ni. benda ketagih tu jangan main. Ni suami perempuan ni kalau isap bib ni eh tuan-tuan kena buat sesuatu lah. Kan? Buang ke vape tu lah, beli, beli, lain. Haa oh, kan? Dia tak mampu, dia tak beli ya. Sebab setiap kali, saya di KL, saya suka naik motor. Saya dah cakap dengan mandu tu kan. Tadi kalau tuan-tuan tak datang, so daripada aku tension naik kereta, aku naik motor dah kemari. Dulu, saya tahun lepas, saya ceramah di majlis perbandaran uh, Taling Jaya kan. Saya naik motor, terkejut dia orang. Motor, kalau motor besar tak apalah. Nampak status dia, oh mahal motor ni. Ini eh, kap aja motor tu, gitu je. Ya. Dia kata, eh, profesor naik motor, ada aku kisah. Hei. Bukan. Sekarang ni naik motor tu saya belajar menghamburkan diri. Kau tidak saya rasa kalau kita ni kan seginilah. Bila kita bawa kereta agak mewah sikit, bila ke, kita keluar kereta tu kita rasa kita lain tau. Kalau kita tak ingat Allah, kita rasa ni kita hebat sangat. Bila kita rasa naik motor tu, kita rasa malu Allah kecilnya aku naik motor. Bukan. Perpesejusasi naik motor. Oh. <insert> ini baru dia panggil interview Untuk minta dia untuk, untuk saya dit Untuk Jusa B <skrisa> Kelakar hidupnya tuan-tuan kan dia, dia tengok kita ni Bersahkan kepada Jusa Tuan-tuan Jusa ni tak boleh masuk syurga Saya rasa yang masuk neraka tu Apa yang Jusa <skrisa> rasuah ni dia top down tuan-tuan. minta maaf ni. Kalau pun kita orang Islam termakan, tuan-tuan boleh bertaubat, taubat. Tapi dosa rasuah ni tuan-tuan ni. Tuan-tuan bawa ke mana pun Dia bukan soal kita dengan Allah semata-mata. Tapi dia bertali temali sampai runtuh. Saya bagi tuan-tuan ni. Kalau tuan-tuan tengok dalam sejarah-sejarah dunia yang berlaku ni. Hancurnya sesebuah negara. Hancurnya sesebuah peradaban dan sebagainya. Betul tak? Punca daripada rah, rasuah. rasuah. Tonton tengok cerita dulu-dulu Kesultanan Melayu Melaka bagaimana empire ini jatuh, bagaimana Sikitul dan Mandalia. Tak kira lah apa pun. Apabila Portugis datang dan sebagainya kan. Ya. Yeah? yeah. Puncanya semua daripada rah, rasuah. Tuan-tuan Haramnya sampai kepada anak bini Dan membesar jadi darah daging Dah tentu senyap dah Tuan-tuan bila dia jari darah daging ni Tuan-tuan buat apa pun sekali. Kalau puncanya haram. Bawalah pergi buat umrah ke, buat haji ke, apa juga ibadat yang tuan-tuan buat ni dengan menggunakan duit haram ni. Ni nak bagi tahu ni. Tuan-tuan pun dah dah, dah dah tahu dah pun kan? Ya. Yeah. Cuma saya nak sebutkan kalau inilah babi Inilah rasuah Kamu kena pilih Antara salah satu Nak makan mana Untuk hidup Ketika itu Dalam Islam Ajar kita ni Ni rasuah Ni duit babi Kau nak hidup Kau kena ambil Salah satu Kalau tidak ada pilihan Antara kedua-dua Yang haram ni Kita kena cari Mana yang lebih ringan Haram dia Agak-agak tuan, tuan nak ambil apa? <laughs> tuan, tuan tanya orang di BKL contoh je lah. <laughs> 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 Sedar. Eh? <laughs> Isilah mengajar kita, bila haram bertemu haram, ini dalam fikul Aulawiyat lah Kalau kita tengok kitab kan Kitab memahami keutamaan dalam hidup Kalau sunat bertemu sunat Maka kena cari yang lebih Macam semayang di masjid haram Dengan semayang di masjid lain Sudah so, tentu masjid haram tu lebih banyak pahala tu kan ha. Semayang seorang, semayang jemaah Sudah eh, tentu semayang jemaah tu lebih banyak pahala Maka kita kena cari So sama juga dia apply tu Haram dengan hak, haram Temu haram, duduk haram kena cari mana yang lebih ringan haram dia jadi kalau kedua-dua ni untuk terus hidup ni ni duit rasuah kau beli beli apa untuk terus hidup ni duit babi kau gunakanlah untuk hidup ketika itu bila berlaku pertembungan sebegini Islam mengajar kita ni pertembungan tu tidak berlaku tapi nak bagi contoh saja Ketika itu kalau tidak ada pilihan ini, maka ketika itu makan babi lebih baik daripada makan rasuah. Dosa makan babi lebih ringan daripada dosa makan rasuah. Babi tak kacau tuan-tuan ni, eh? tuan-tuan bertobat. Tuan -tuan, Yakinlah. Allah ampunkan mudah saja. Kita buat maksiat seorang-seorang tuan-tuan. Untuk Allah ampunkan mudah kalau kita buat bukan. Tapi kalau melibatkan orang lain yang beri, yang terima, yang meluluskan dan kecacatan yang berlaku hasil pada rasuah ni. Bangunan runtuh, stadium runtuh, kapal tak siap. Tuan-tuan tahu tak? Ni, ni, ni cakap nanti geram. Projek terbengkalai. Tuan-tuan nak buat macam mana ni tuan-tuan ni? Betul tak? Betul tak? Sepatutnya dia, dia tak sepatutnya berlaku. Sebab yang menjaganya adalah orang is, Islam. Pemberinya bukan istilah itu itulah keadaan negara kita sudah begitu punya awam kita. Yang meluluskan apa-apa juga projek apa apa tender apa semua kita bangunan semua kita yang bagi CF semua kita pergerakan di sempadan pelabuhan kastam semua kita. Cara mudah orang nak biasalah kan yang pegang bisnes besar-besar banyak duit ni orang bukan Salah. Sebab itu tuan-tuan tengok -tuan masalah tak pernah selesai. Betul tak? Tak pernah selesai. Makan bertambah, bertambah, bertambah. Nak buat macam mana? Tuan-tuan, saya, -tuan, saya nak sebut ni. Sebab saya ni banyak berjalan tuan-tuan ni. Pulau Ketam tu. Kalau boleh semua orang nak penguasa nak bertugas di pulau ke Ketam. Ni pelabuhan Kelang kat atas pulau kan, Pulau Cina tu. Saya sebut je lah ya, tuan-tuan. Kebanyakan penguasa nak bertugas di sana. Daripada peringkat jawatan rendah sampai jawatan tinggi. Sebab di situlah transaksi berlaku macam-macam kat situ. Pekerja haramnya benda-benda. Apa tu? Nak nak sebutnya. Dan kebanyakan dikabarkan yang bertugas itu kebanyakannya penuh poket belaka dah. Kita dah nak menuduh nak apa tuan-tuan, tapi saya nak sebutkan. Tuan, tuan dengan rasuah ni anak bangsa semakin melarat. Tuan-tuan nak minta pada Allah nak masuk syurga macam mana dengan dosa yang begitu besar yang tuan-tuan buat dan haramnya rasuah ini bukan tandingannya untuk dibandingkan dengan babi -ba dan dia terlampau haram sebab dia boleh meruntuhkan anak bangsa dan agama kita Sebab itu, tuan-tuan, tengok hari ini yang jadi mangsa siapa, tuan-tuan. Dadah. Semakin lama tuan-tuan tengok orang Melayu dadah. Kebanyakan pusat pemulihan dadah, saya pergi belakang. Apa lagi tuan-tuan nak tengok hari ini? Dengan vape yang masuk, apa lagi? Apa kan? Dengan projek terbengkalainya, apa semua. Bayangkan kalau dibuat projek itu penuh dengan integriti. Contohkan. Eh, projek-projek yang tuan-tuan dengar tu kan. Dulu sebelum-sebelum tentang Skopin, submarine kita. contoh, -contoh jelah kan. Bukan kapal selam kita dulu. Kejap boleh menyelam dah tak boleh timbul pula. Kita beli dua biji je. Eh? bukan banyak pun dua biji Singapura walaupun dia kecil dia ada lima enam biji. Nampak. Orang lain kurang rasuah dia bangunkan kekuatan negara. Tapi bila kita rasuah ni, negara kita bukan semakin kuat tentulah kita semakin le lemah. Hanya beli dua submarine je. Saya sebut ni. Saya, saya sebut sikit lah kan. Lala, bukan saya, saya kan apa tu kan. Eh. Penuh masalah. Ini belum lagi projek-projek yang lain tentulah Yang paling kita sedih apabila kita menyimpan perasuah-perasuah ini. Betul tak? Dah tentang malih nak cakap. Letih cakap Tuan-Tuan ni. Dan tuan-tuan tak boleh tebus dosa maka rasuah dia dengan pergi haji. Dengan derma kepada anak yatim. Dan sebagainya. Sebab damage yang tuan-tuan buat itu telah berlaku daripada atas sampai ke bawah. Bayangkan Allah nak ampunkan dosa yang kita buat sebegitu besar tu. Tuan-tuan nak balas dengan pergi haji, pergi buat umrah, derma nak yatim. Sebab pemikiran kita begitu. Bila banyak duit, maka cara nak bertaubat, itu pun tak tawabat-tawabat juga. Eh dah tuan-tuan saya -tuan nak cakap banyak. Tuan nak tanya soalan ni. Oh dah, dekat pukul 12 dah. Kan nak berhenti sebelah setengah dah kan? Ya, berapa tu? Last kali macam saya berapa? Dah tak nak, ini tak nak selain seterusnya. Saya apa, Ikan busuk pada kepala. Last. Eh selain seterusnya tengok. Yang saya tulis ikan buah, ha, ikan busuk pada kepala kan? Hai, apa lagi saya nak cakap ya, kan? Dah lah. Last sekali. Uh, kan? Okay. Sekali. Ah, tak, tak. Lepas sekali. Ada ada apa itu yang mana ya? Yang ada ha ah, ni ni. ni. <laughs> kita pun jawab awam semua tak? Last last saya berdiri je lah kan. Semuanya kita ni. Ya, makna pemimpin-pemimpinnya semua kita lah. Betul tak tuan-tuan kan? Kan? Daripada tertinggi sampai lah uh, ke bawah kan. Saya tulis tu hierarki dia kan. Kan? Kalau tuan-tuan tengok kan Patutnya dengan Islam sebagai agama kita. Contoh je lah kan. Tuan-tuan. Saya ni, yang menyelamatkan saya ni, Islam tuan-tuan ni. Kalau saya tak Islam lagi sekarang ni, eh saya tak tahulah berapa banyak maksiat yang saya buat ni. Dulu saya main judi. Bila raya je main judi. Bila kenuri kahwin je minum marak. Kita gitu lah kurang Ha? Maknanya tak ada tak ada apa yang menghalang saya untuk buat mak maksiat. Nak buat kerja kejahatan. Tak ada. Tak ada. Tapi dengan Islam yang saya fahami ni saya baik sikit lah. Oh, bukan bukan baik banyak pun. Ha, kan, kan? Ha, kita pun manusia juga kan. Baiklah sikit. Macam orang asli bila kita berdakwahkan dia kan pergi ke Island, singgah sekejap tanya asli tu kak ni Islam ke? Islam lah juga boleh jawab gitu depan kita mangkuk betul ya Islam lah juga <laughs> <laughs> uh, saya nak sebut tentang saya yakin dan percaya dengan sepenuhnya kalau pemimpin negara kita ini daripada peringkat atas sampai ke bawah ya berpegang teguh kepada integriti Asal integriti ni agama tuan betul kan ya memahami sebenar-benarnya dan menghayati dan melihat bahawa bila haram bertemu haram itu pasti Tiada ada yang mana lebih haram. Kalau dia dapat melihat bahawa dosa rasuah ini langsung tidak boleh membawa mereka ke syurga. Contoh! Tuan-tuan jangan ingat bahawa dalam Islam ni buat jahat macam mana pun. Ya? Akhirnya digolik-golik dalam neraka ke syurga juga. Bukan kepemahaman kita begitu, betul tak? daripada kecil lagi eh Ya, eh? dia, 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 beritahu kita kan dulu saya macam begitulah engkau ni kena masuk Islam kalau masuk, kalau engkau tak masuk kekal selama-lamanya dalam ne, neraka kesian aku dulu tu, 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 tu kan? Eh? kita pun takutlah juga bukan? akhirnya kita apa tu, ialah dalam usaha mencari kebenaran ini ya, eh? kita memeluk agama Islam tetapi jangan sama sekali tuan-tuan letak dalam pemikiran kita. Orang Islam jahat macam mana pun. Buat benda haram macam mana pun. Akhirnya tetap akan juga kalau diseksa dan meraka akan masuk syurga. Saya nak bagi tahu tuan-tuan perempuan. Belum tentu lagi. Kalau dosa tuan-tuan buat itu sehingga melibatkan satu dosa besar yang boleh meruntuhkan agama bangsa dan negara ini sampai peringkat kita tak ingat Tuhan dah mensyirikkan Allah betul kan sebab rasuah ni boleh sampai peringkat kita ini merasakan diri kita tu Tuhan duit itu segala-gala galanya ya? kalau ada pemikiran sebegitu tuan-tuan buang jauh-jauh lah kita ni orang Islam Buat jahat macam mana pun, akhirnya akan masuk syurga. Tengok pada dosa yang kita buat dan kalau rasuah itu sampai kita memperkecilkan Allah. Nee, eh, eh tak apa, saya ceramah ni. Ada soalan, dan tuan -tuan tanya, ada sikit. Lagi, tuan -tuan. Eh, kalau yang kita buat itu eh, dan kalau kesedaran itu ada daripada atas sampai ke bawah. Ini tu dah saya sebut ni pada atas sampai ke bawah ni kalau kesedaran itu ada. Saya yakin dan percaya. MPC ni tak perlu buat pun ceramah sebegini. Betul tak tuan? Sebab rasuah ini dia datang pada top down bukan bottom up. Dan kesimpulannya ambil selain yang ujung sekali. Saya tutup dengan kata-kata falsafah daripada seorang ahli falsafah Cina <laughs> sebab penceramahnya Cina kan berbalik daripada ikan busuk daripada kepala itu maka <coughs> cara untuk ya eh, dia kembali balik ke ke jalan yang benar ini maka dia tidak ada cara lain Pemimpin daripada atas ke bawah kena ada sifat eh ikhlas. Eh, dia kata, Confucius kata, ini ahli pasal bahasa Cina sebut ni. Dan mungkin dia salah seorang, dia mungkin orang Islam, kita tak tahu tapi dia dah hidup sebelum zaman Nabi uh, kita lagi bukan? Eh? Nabi Muhammad SAW, dia kata, If you want to rule the eh? state, dia kata kan, eh? put your house in order. To put house in order Cultivate yourself morally To cultivate yourself morally Put your heart right To put your heart right You must be sincere Jadi asahnya tuan-tuan ni Is a sincerity Yang kita sebut sebagai Ikhlas jadi nak jadi pemimpin ni, tuan-tuan ya. Sebab punca rasuah ni dia adalah dia adalah top down. Ya. Pemimpin mesti menunjukkan contoh segala-galanya dan dia bermula dengan satu sifat yang sangat mulia yang ada pada Nabi iaitu eh ikhlas. You duduk jawatan tinggi mana pun, jusa mana pun kamu Turus mana pun kamu. Kamu tidak akan salah guna kuasa. Kamu tidak akan salah guna jawatan. Kamu tidak akan salah guna duit yang ada dan sebagainya. Maka dengan itu. <coughs> ya, yeah, maka uh, berakhirlah juga apa tu ceramah hari ini. Cadang tadi nak berhenti kan. Uh, tapi uh, tak berhenti-henti juga kan. Kedua 12 terus dah. Jadi kalau tak ada soalan pun lagi bagus kan. Sebab kadang-kadang tuan-tuan tanya pun soalan tuan-tuan dah tahu jawapannya kan. Macam dosa rasuah ni dia dah tahu dah rasuah tu berdosa. Rasuah itu haram dan sebagainya kan. Tetapi dan, dan masalahnya kenapa dan mengapa? Dia dah tahu dah. Kesalahan yang sukar suka untuk Allah ampun kan. Saya nak bagi tahu tuan-tuan last sekali kan. Dosa-dosa yang tersangat sukar untuk diampunkan. Kita tahu benda itu dosa besar Kita buat berulang kali Betul kan? Patutnya kita bertaubat Sebab itu Allah sebut Taubatan nasoha Taubat dengan sebenar-benar tahu Taubat Betul tak? Ini kita tahu Kita buat Kita buat Kita buat Kita buat lagi Tonton bayangkan Bagaimana Allah subhanahu wa ta'ala Maha pencipta Maha pengampun nak mengampunkan dosa-dosa damage yang kita buat itu sehingga boleh meruntuhkan satu negara akhirnya tuan, -tuan baca buku saya Nasib Melayu di Bumi ma, Melayu <tosan> kenapa orang Melayu selaku adalah eh, orang yang <tosan> majoriti penduduk asal pribumi dan sebagainya selain pada orang asli dia tidak berjaya di buminya sen sendiri puncanya tak lain tak, tak. dia tak lari daripada ni dosa rasuah siapa nak tanggung dosa umat ini disebabkan oleh tangan kita apakah Allah akan mengampunkan dosa yang besar yang kita buat itu ya dengan mudah sebegitu saya rasa tidak tuan-tuan jadi jangan anggap bahawa tuan-tuan buat dengan apa tu dosa rasuah ni apa yang tuan-tuan dapat itu kita buat haji bersedekah sana sini itu boleh mengurangkan dosa kita dan sebagainya saya nak sebutkan kalau dosa kita terlampau besar yang telah membuat satu damage yang melibatkan sesuatu Terutama kanjuran kepada agama bangsa dan negara saya rasa ya saya fikir saya dambakan ya belum tentu bagaimana yang kita fikirkan itu itu saja yang saya dapat sampaikan. Apa, jam pun dah menghampiri pukul 12. Dan saya minta maaf banyak-banyaklah. Ya, eh, kalau ada salah silap, terlebih kata. Ya, eh, sebab saya ni memang macam ni tuan-tuan ni. Ya. Eh. Mulut dia laser sikit lah. Uh, gitu lah. Saya tak pandai bercakap selindung-selindung tuan-tuan. Saya tak pandai, bukan tak pandai. Kalau kalau saya pandai pun, saya tak nak berselindung dah. Pada saya zaman sekarang ni, kita cakap terus terang je. Orang suka tak suka, nak terima tak terima, terpulang kepada dia. Janji kita berjalan kita dah jalankan uh, tanggung ya, apa tu jawab kita kan. Uh, it, itu kerja kita lah kan. Yeah? Kalau saya boleh pergi sampai keluar negara, pergi sampai ke sempadan, yeah? ke China, Myanmar tu. Yeah? kalau saya tidak buat apa yang sepatutnya saya buat dalam negara, rasa bersalah dan berdosa pula. keluar negara, pergi pergi buat sesuatu dalam negara dibiarkan biarkan begitu sahaja betul tak? Itu saya kepada sekalian minta maaf banyak-banyak. sekali lagi terima kasihlah kerana sudi mengundang saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat tengaharilah. lah. terima kasih. Sudi kiranya kita terima untuk santikosa ikut je. Sebenarnya dalam riwayat ada sebarang persoalan boleh tanya daripada <coughs> atau, <coughs> atau, Ataupun ada wakil-wakil daripada wilayah Yang ingin bertanya soalan boleh kat ruangan <coughs> Kita tahu yang langsung semua pada asmat kita tengok uh, perlu kita bekerja dan kita di dengan daripada masyarakat uh, semula ini. Tapi kalau kita nak tengok uh, macam tadi Prof. Uh, share kan, kita menggunakan di mereka sekolah dan mereka kolej universiti. Tapi bagaimana kami sebagai apa ni nak main kanan di rumah itu mengatakan yang ini masalah tidak kira bagi. Sebab kita nak membentuk bila ada dewasa tu mungkin okay, kita rasa uh, tak macam kita mak kita ajar lah kita macam babi kan daripada kecil mm. Memang, kita tahu tu tak boleh tegang tak boleh apa macam mana kita nak Maksudnya, kita kami um, macam nak kita memudahkan kan boleh dia kecil lagi tu masih daripada rumah terima kasih baik satu persoalan yang sangat baik bagaimana kita nak memastikan anak-anak ya, kita dalam keluarga kita sendiri kan supaya dapat melihat rasuah itu lebih Uh, haram pada apa tu babi kalau kalau itu dapatlah kalau itu dapat disampaikan kan baik tuan-tuan uh, tuan -tuan dan perempuan sekalian sikit saja kenapa dan mengapa subjek kia ini diperkenalkan di universiti apabila soal selidik dibuat daripada di kalangan pelajar-pelajar daripada seribu orang responden kan lebih kot 40% mengatakan ya, kalau ada peluang bila bekerja nanti mereka akan ambil rah, rasuah maknanya teruk sangatlah anak-anak kita ni Maknanya daripada kecil lagi Nak cerita sikit ni Kalau itulah jawapan pelajar Ini yang menyebabkan SPRM buat kursus ni Kat universiti ni Dan kami lah tenaga pengajar dia Tapi masalah SPRM ni Dia bila masuk universiti Dia bercakap pasal akta je Ini masalah dia Manusia ni tuan-tuan Sebelum ni takut pada undang-undang Tuan-tuan kena takutkan dia pada Allah Ini masalah dia SPRM ni datang Cerita akta ini, akta itu, akta ini, akta itu Tuan-tuan, saya nak, saya nak sebutkan, dia tak nampak benda-benda gitu. You cakap nak pada akta kan? Saya nak sebutkan. Soal. Ya? Kita nak mengenai rasuah ni, kita mula daripada keluarga kita. Sebab itu, dalam pendidikan, kita diajar. Ya? Saya nak sebutkan di sini, ya? Bagaimana amar ma'ruf nahi mungkar itu berjalan di di rumah. Baik. Sayyidina Ali ada sahabat kita apa para sahabat ada sebutkan budak-budak baga bagaimana nak mendidik anak-anak ya daripada dia lahir kemudian dia membesar apa tu uh, sebelum dia jadi, jadi hantu lah. Orang Melayu buat analogi begini. Uh, jari kelingking ni anak jari, anak-anak kan. Masa dia baru lahir dia anak-anak. Lepas tu ini jari manis belasan tahun apa tu uh, uh, darah dia manis belasan tahun kan kemudian ini jari apa ya jari tengah jari apa ini anak jari jari, manis hantu ya Ah hantu hantu jari telunjuk betul tak uh, betul lah tu betul kenapa tengah ni letak hantu orang Melayu ni saya kata pendidikan dia sangat bagus kenapa dia letak yang tengah ni hantu, ha, ni jari manis, anak ataupun anak jari anak-anak, dia tak tahu apa lagi, dia buat macam mana pun dia anak, dia tak ada akal lagi bukan? Ha, bila masuk menghampiri belasan tahun, masuk 9, 10, dan sebagainya, darah dia masih manis Ketika itulah unsur paksaan itu mula mula muncul betul kan ya eh, kalau dia tak semayang dan sebagainya kita boleh apa itu berkeras pukul dan sebagainya sebab kalau belasan tahun ini gagal dia akan jadi hantu sebab itu masuk 20 kata eh tuan-tuan gagal didik dia hantulah dia kalau berjaya jerita telunjuk <laughs> Dia menunjuk ke jalan yang ber, benar. Berjaya ni mother of wisdom. Ibu ja, jari. Persoalan ditanya tadi, zaman ana ana. Saya nak sebut kepada tuan-tuan dan -tuan, perempuan sekalian. Sebab itu dalam Islam ni dia ada pendidikan halal dan ha, haram. Betul kan? Tuan-tuan sebut yang halal mesti ada yang ha, haram bukan ya contoh menunaikan solat itu wa, wajib tinggalkan haram betul tak? bukan saja haram dosa besar betul kan Tonton tengok ya cuma itu kiasan meninggalkan sembahyang maghrib contoh je kenapa kalau tuan, -tuan tengok antara uh, ke, apa tu dosa meninggalkan sembahyang ini Uh, tak silap saya antara yang besarnya maghrib dah dengan subuh ke kan ada yang satu semayang tu kalau kita tinggalkan dengan sengaja dikiaskan seolah-olah kita menyetubuhi ibu kita nampak tak betul kan eh, dah sampai sampai begitu sekali mana dalam pendidikan ini ya eh, ada halalnya mesti juga disambung dengan hak haramnya jadi saya nak sebut kepada tuan-tuan dan puan-puan kalau orang Melayu berjaya pada kecil lagi menanamkan pendidikan melihat haramnya babi itu sehingga menolak lima panca indera ini bukan kita tolak tu tu saya kata saya respect pendidikan Melayu dari satu segi sampai ke peringkat lima senses menolak haramnya bagi walaupun tidak sepatutnya sebegitu ada pendidikan yang sebegitu berjaya tuan-tuan pada saya orang Melayu hebat lah walaupun orang Melayu tak mengaku ah, itu bukan kata orang Melayu ni dia rasa uh, dia sesuatu bangsa yang uh, bukan lah dia, dia selalu dia diri dia, dia inferior. tak tahu lah saya, saya tak tahu lah tuan-tuan tapi apa dia Ah, merendah diri sangat saya tak setuju juga tu Sifat ni baik sebenarnya. Kan? Apa kan? Tapi dia terlampau mendah dia sehingga orang pijak kepala dia. Tak boleh juga begitu. Begitu itu orang pijak ni. Oh, kan? Sampai bukan korang kata terlalu bertolak ansur sehingga ditolak beransur-ansur. <coughs> kan? jadi kelepat panjang lagi cerita tu kan? Uh, tapi, tapi, tapi itu, itu hakikat dia, hak, hakikat dia. Tapi saya meng, mengagumi saya, saya sebagai orang China atau Malaysia. Sorry to say, eh. saya rasa kalau saya tak masuk Islam, saya bukan anak yang baik. Kalau saya tak masuk Islam, saya kena berterus terang eh, tentang perempuan, eh. saya. Kan, kalau saya tak masuk Islam tempat saya dah tentulah kekal di sana kan. Eh. Saya tak tahu saya jadi apa sekarang ni. Ya. Eh? Sejak kecil saya tidak dididik untuk cara untuk menghormati orang tua. Saya tak tahu. Saya tak pernah bersalam dengan mak saya daripada kecil sampai saya masuk Islam. Sebab saya tidak diajar menghormati orang tua dengan bersalam peluk dia cium dia sebab tak ada tradisi dia yeah. tradisi sentuhan dalam pendidikan ialah, bukan saya sebut bangsa saya ni tu orang marah pula tapi hakikatnya begitulah kita tidak diajar salam mak cium tangan dia peluk dia kata hanya bila saya masuk Islam saja saya belajar menyalami mak saya cium tangan dia peluk dia saya sebut, nak sebut pendidikan orang Melayu Islam. Ya, yeah. Islam membentuk dia. Ya, yeah. kalau hal lain tu budayalah nak cium ke tidak itu budaya. Yeah. Ada orang muh, muh, kan. Okay. Ada yang cium tangannya. Ada orang terlebih peluk kan. Itu tak tak, tak tak tak, cukup peluk. wah uh, gitu kan. Ah itu buat balah okeylah. Okay, Tapi saya nak bagi tuan-tuan dan puan-puan sekalian dalam budaya kami ni tak ada. Kami tidak diajak macam tu. menyalami mak pun tak ada. Sebab itu, bila saya masuk Islam je, saya baru merasai uh, <guluh> nikmat uh, menyentuh. Uh, gitulah. <guluh> Cium. Uh, peluk mak. Uh, gitulah. Dah cerita dah dulu, tak nak cerita lagi. Uh, uh, apa ya? Baik. Uh, saya nak sebut, you have so called uh, satu pendidikan yang cantik lah. Mana ni, cara orang Melayu, orang Islam, Melayu Islam mendidik anak ni, sebenarnya sangat cantik tau. Eh? Sebab itu saya kata tadi, kejayaan besar you all ni, Uh, mendidik orang Melayu melihat jijiknya babi itu sampai lima sensus ini menolak walaupun tidak sepatutnya berlaku sebab dia makhluk Allah cuma kenapa dan mengapa kamu tidak masukkan perkara rasuah ini pada masa sama untuk melihat jijiknya apa itu rasuah ini lebih hina daripada jijiknya babi sebab kita tidak melihat rasuah ini, ha, haramnya lebih haram pada ba, babi. Jadi, suka ataupun tidak sebab dia mula pada rumah. Sebab itu pelajar jawab macam tu. Maknanya hampir separuh kata dia akan ambil ra, rasuah. Kita hanya tekankan soal haramnya ba, babi. Bukan, bukan maknanya kena ambil modul SPRM tu masuk buat selai kat rumah kita. Dah. Nah, itu dah formal sangat dah bukan? Tetapi, tuan-tuan kena sebut daripada kecil lagi. Kalau babi itu haram, apa yang haram setara dengan bak? babi? Termasuk rah, rasuah. Apa dia rasuah? Sebutlah. Tapi malangnya, malangnya mungkinlah kau orang. Hati anak tu dah keras. Sebab makan pada duit ha, haram. Tuan-tuan tahu tak? Minta maaf lah eh? ya. Ih, sebut nanti marah pula. Nah, saya ni tuan-tuan jenis berkawan banyak. Orang ajak saya main badminton. Walaupun saya sleep disc main. Saya main dengan puan kuasa. Saya main puan-puan ni. Dengan Ampang Jaya tu Majlis Perbadanan Ampang Jaya Saya main dengan pokok-pokok bawah-bawah ni Bila bersembang dengan dia orang Dia kata Ateh tu ambil lagi banyak Oh begitu pula Kalau Ateh ambil lagi banyak Takkan ambil kami sikit tak boleh Nampak Daripada Ateh sampai ke bawah Makan duit haram Hati anak nak lembut macam mana Saya main, saya ni tuan-tuan, saya bukan macam ni tau. Tuan-tuan kan tengok saya kat luar ni, saya macam biasa je. Walaupun nak naik Jusabi <laughs> oh, kelakar. Saya rasa kelakar sangat. Dapat surat permohonan untuk interview Jusabi kan. Bukan saya tak nak tuan-tuan, tapi... Rasa kelakar hidup ni kan, apa tu ya. Kan? Eh, malu ada tu-tu nak pergi interview ni, apa kan. Kan? Apa tu? Kan? Kan apa? Bagi je lah. aku dah, dah tak tahu lah. Ya. Takkanlah aku dah berkhidmat. Jusasi lebih pada 10 tahun. Tapi tak apalah lah tu tu lah Hidup ni kelakar lah. Kadang-kadang orang lain cepat je naik kan. Aku ni nak naik ke Kita ke kan apa entah. Dunia je tu Tapi kita tengok kan Aku orang lain ni laju je naik kan. Apa sumbangan dia pada negara ni? <laughs> Dah kita gitulah kan. Kita kita menilai juga orang kan. kamu ni laju je naik. Apa sumbangan kau pada negara ni? <laughs> Dalam dunia dakwah kan benda kan. Aku ni setengah mati. <laughs> <laughs> Jadi eh tuan-tuan. Eh, eh, dunia gitu kan lah, tuan-tuan. Kan? Saya nak sebut tuan-tuan ni. Eh? Saya ni berkawan dengan semua orang. Saya member minta daripada Pakani. Apa lah pegawai-pegawai ni kan. Saya uh, gitu lah. Mah, malam ni main lagi. Kat saat kerung ketunggal rumah ni. Bawa motor pergi main tu kan. Tapi orang tak percaya ini Yusuf <laughs> ni. Mana ada Yusuf bin Nek Kita berlagak dengan pemandu kita je. Kita naik Yusuf dengan pemandu dia keluar kereta lain macam dah. kawan saya jadi menteri salam pun tak nak. <laughs> Tuan-tuan tahu, generasi selepas saya ada yang sampai A eh, sampai terus ada aku kisah tak apalah tapi kita ni kan kawan kan jumpa aku datang lah sebab uh, sebab kau kena aku sebab aku masuk TV lah dia gini ya, tuan. saya ni lain sikit Allah lorong kan orang kenal kita kan jadi daripada jauh lagi orang tahu oh, dia kan jadi yalah, walaupun jawatan aku rendah kan Aku expect kata datanglah salam salam tanya sahabat. Aku tak boleh berkumun dengan orang lain berebut dan salam dengan kau. Tak ada kerja aku. <Celsius> jadi bila jadi menteri tu nampak aku kau uh, kena lah kan. Sebab aku tak boleh pergi berebut salam itu bukan kerja aku lah, kan. Jadi tak apalah gitu. Gini tuan-tuan. <laughs> mampuih lawak-lawak gini <laughs> <laughs> eh eh dah tahulah siapa siapa yang dengar kat, kat kat live facebook kan cuma saya nak bagi tahu untuk sekalian saya ni uh, ni saya ni Bukanlah merakyat tapi saya bercampur dengan semua orang bila saya buat forum perdana sampai ke kampung-kampung orang panggil saya kan kemudian eh, ini main penguasa gitu dia kata ustaz kat atas tu lagi kuat ambil ustaz aku ni sikilah <laughs> kita ya. Kan? Ya. Eh, sama yang badminton dengan penguasa. Saya nak bagi tahu tuan-tuan ni. Eh? Saya nak bagi tahu kalau lah generasi ni macam kita lahir kan. Saya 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 nak sebutkan. Apakah pendidikan daripada kecil yang kita bagi itu tak masuk dalam hati dia sebab banyak sangat makan benda haram dah. Ha itu yang saya nak sebutnya. Nanti jangan tuan, -tuan kata pula orang lain makan babi, bukan Islam makan babi, cerdik semua dia. Ha, itu cisu lain. Kan? Nanti orang tuan-tuan tanya, itu orang oh, tu orang bukan Islam makan babi, makin cerdik ada. Ha, ah, tuan-tuan buat apa, apa dengan gitu, mampu. Ha? Kan? orang bukan Islam dia tak kira ke siapa tapi dia cerdik dia maju dan sebagainya kalau buat pandang gitu lain tuan -tuan. sebab itu kita lain kan? saya nak sebut situ jadi saya nak, saya nak sebutkan ya, tuan-tuan sekalian ya sebab so, pendidikan ini begitulah saya nak sebut kalau tuan-tuan cerita pasal haramnya babi tuan-tuan tak boleh berhenti dekat situ dan tuan-tuan kita sambung dengan haramnya rasuah kena sebut sebab ada yang lebih ha? haram dia tak boleh haram daripada seekor tu saja Eko ekor-ekor yang lain tuan-tuan tak sebut kena sebut yeah? dan saya nak sebutkan neraka balasan neraka buat benda haram maka rasuah ini jauh lebih teruk daripada benda haram-haram apa -haram tu lah lain. Ya Kalau tuan-tuan buat benda haram lain misalkan dosa individu tuan-tuan itu tuan-tuan dengan oh, Allah. Tapi kalau dia bertali temali melibatkan runtuhnya anak bangsa ni tuan-tuan bertanggungjawab terhadap semua perkara ter tersebut. Dan ini yang berlaku hari ini. Tuan-tuan tengok anak-anak bangsa menderita hari ini dadah dan sebagainya. Sekarang ni tuan-tuan lepaskan lesen vape pula. Saya minta maaf ni. Eh? malah petaka yang paling besar yang saya lihat sekarang ni. Tuan-tuan lepaskan lesen vape. Dan hari ini kedai vape berleluasa. Tuan-tuan tengok budak-budak sekolah rendah pun isap vape. Berhenti kat traffic light naik motor. Lima panda, food panda dengan grab. Apa tu berhenti sama saya satu baris. Semua berhenti tak light Semua kalau si tuan-tuan tengok lima-lima kalau sepuluh berhenti. Kebanyakannya berhenti isap vape. Tentang bayangkan kalau vape itu telah dicampur dengan dadah. Sebab nak dapatkan tenaga, betul tak? Saya nak sebut ni. Saya dah sebut tuan-tuan. Ini. Tuan-tuan nak -tuan, mudahnya Allah nak ampunkan dosa kita ini. Saya minta maaf lah. Itu saja orang-orang. Eh? Kan? So, ah, ah, saya pula. Ha, ah, sila sila. Salam tu. Nama saya Said Hafiz. Ah, prof ah, soalan yang berkaitan berkaitan dengan uh, pendidikan juga dan prof ajar ini adalah pendidikan asas yang patut kita ada dalam hidup. Mm. Apa yang saya cakap ni adalah pendidikan juga. Ah, uh, masa saya sekolah dulu saya ah, uh, ustaz beritahu tahu belajarlah sampai ke negeri Cina. Kan? Mm. Ah, yeah? uh, lepas tu kebelakangan ni ah, uh, saya dengar sehadis tu macam palsu. Tapi bila jangka panjang sampai sekarang China ni maju sangat jauh dan teknologi ketinggalan yang lain negara US ke Jepun pun jadi, so, jadi adakah intipati yang disampaikan hadis ni kan memang tepat sebenarnya ha, sebab teknologi tinggi China tu kita patut ha, pelajari dia kena kena gini, kena bezakan kata-kata ha, utlubul ilma walau kana fisin ini bukan hadis tapi dia kata-kata hukama. Maknanya kata-kata cendekiawan Islam. Kata-kata ini kalau dia tidak bertentangan dengan Islam, tak ada masalah untuk kita ikut dan percayai. Kan? Ha, kan apa tu? Okey, kita terimalah. Maknanya ada ustaz mengatakan ini hadis palsu. Tak okey, palsu pun palsu. apa tu? Tapi ada yang mengatakan dia kata-kata hukama, mana kata-kata cerdik pan pandai. Tak ada masalah untuk kita sebab itu Islam ni mudah saja. Apa juga benda baik walaupun daripada bangsa lain, tuan-tuan kena terima hakikat tu. Betul kan? Ya, yeah? sebab ya yeah? biasalah Allah kadang-kadang bagi kelebihan pada bangsa ini mungkin tak ada pada bangsa lain. Tetapi kelebihan itu sebenarnya ada pada setiap bangsa. Cuma kita tidak nampak. Nah, kita lebih nampak orang pada orang lah, lain. Contohnya, orang-orang kata orang Melayu tak pandai berniaga. Eh hey, tuan-tuan kerajaan Melayu dari daripada Seri Langkasuka, Suka, sampai ke Singgora, sampai ke Luh. semua orang Melayu, orang Melayu dulu berniaga di tepi pan, pantai. Betul tak? Jadi tak timbul orang Melayu tak pandai berniaga. Baik. Kita ambil kata-kata tu, utlubul ilma walau kana fisin. Tuntut ilmu walaupun sampai ke negara Cina. Tuan-tuan dan perempuan sekalian. Terbukti sehingga ke hari ini. Ya? Negara sebesar negara Cina. Dengan penduduknya 1.4 bilion Saya bukan nak puji bangsa saya Tapi saya kena puji juga lah Sudah tentu negara besar Penduduk besar Susah untuk maju Kalau tidak ada pemimpin yang bah, baik Logiknya negara kecil Seperti Malaysia ni Kalau tuan-tuan tengok peta dunia Satu titik je Malaysia ni Tengok peta dunia kan Besarnya negara lah Lain Dan penduduk kita Sikit je kalau tanya saya sepatutnya kita dah lama maju dah. Tuan-tuan tahu apa yang menghalang kita maju? Rasuah ni lah. Ni tajuk ni. Kau tahu tak di China hukuman rasuah ni hukuman mati. Negara China tahu sebab mereka kalah dalam perang Chan, Chandu kepada British. Nampak sejarah China kan? Saya bukan nak puji tuan-tuan tapi kena puji jugalah. Hakikat dia kadang-kadang orang marah kan. Saya sebenarnya, saya vokal membela orang Melayu sekarang ni sebab saya nak menyedarkan sedari-sedari. Walaupun saya terpaksa <laughs> menentang bangsa saya sendiri. Ya, itu itu saya lah tentang tak apalah. Saya bukan suruh tentang ikut. Cuma saya hanya menyedarkan. Kadang-kadang ya. bila saya terlepas cakap tu, saya, saya hanya menyedarkan kepada bangsa saya sendiri baru jangan lupa akar kita dan sejarah kita kan. Kita mendatangi alam Melayu. Eh, kita ada asal usul kita itu yang selalu saya ingatkan sebab sejarah tidak pernah berubah ya eh, kan itu itu sajalah baik uh, uh, soalan dia kenapa kata-kata hukama ini perlu kita ambil iktibar ambil teladan ambil dia sebagai satu satu uh, sedikit uh, dah sebagai sedikit panduan kepada kita tonton tengok dengan apa penduduk uh, saiz yang besar bilangan yang besar tapi negara ini Bergerak begitu ca Cepat. Banding dengan negara kita, kecil, penduduk kecil, kita sa, sangat, kita tak tahu kenapa kita jadi macam ni. Jangan pergi jauh. Tuan-tuan banding dengan Thailand pun, Thailand lagi besar pada kita. Lagi besar, tapi kalau tuan-tuan pergi ke negara dia, mereka jauh meninggalkan kita. Minta maaflah. Dulu kita seratus, uh, seribu uh, 100, baht dia, seratus kita. Sekarang ni duit dia, seratus tiga puluh. Uh, duit kita dia seribu baht nak, nak, cerita duit kita makin ke kecil ya yeah? dan pertandingan dia oh Allah tuan-tuan kalau makan di siam ni seronok makan loh sebab itu badan saya naik selalu duduk seminggu sana makan je kerjanya kan Makanan sedap-sedap lah tu murah bukan walaupun gula dia mahal minyak dia mahal minyak masak dia mahal bukan tapi cara dia manage the country tu cara dia menguruskan negara itu kos hidup dia rendah makanan murah gitu tuan-tuan kita ni pula nanti cakap ni panjang pula jadinya jadi gini apa yang kita boleh belajar saya nak sebut pada Cina ni negara Cina ni eh Muslim, dia tahu benda tu tak elok sebab itu di negara Cina tuan-tuan tak nampak ada kasino tau tak ada Cina tahu bahawa judi ni akan merosakkan bangsa dia, betul kan? Sebab itu tuan-tuan pergi ke Cina, tak ada Ke Sino dia semua di luar Cina. Nak berjudi, pergi keluar. Jangan judi dalam negara aku. Sebab itu tuan-tuan tengok Cina, nak berjudi, dia orang keluar ke, ke, daripada Cina, pergi ke Laos, pergi ke Vietnam, apa semua, sampailah ke Malaysia. Oh, okay. Sebab so, genting Highland kita ni, antara yang terbesar di Asia, Tenggara nampak, bukan? Yeah. Uh, kan. Ya, saya, saya, nak sebutkan apa tu di sini kan apa tu kejayaan bangsa ni Cina ni walaupun dia tidak Islam, mengan? Walaupun dia tidak Islam, dia berpegang pada integriti dia. Apakah mungkin kerana pengaruh Islam yang pernah sampai ke negara Cina itu yang menyebabkan mereka menyedari perkara ini? Sebab Islam pernah sampai ke negara Cina sehingga kerajaan Ming eh, uh, kerajanya memeluk agama is Islam. Sebab itu kalau tuan-tuan tengok Laksamana Cheng Ho yang dihantar dengan batalion <laughs> dia hantar dengan beratus kapal itu ...Islamnya tu. Ya, Islam sampai ke alam Melayunya... salah satunya daripada uh, daripada China. Islam datang Malaysia tanah Melayu bukan daripada tiga penjuru, India, Arab, China. Salah satu pada negara C uh, China. Sebab itu saya tak tolak langsung kata-kata tu dan saya yakin benda tu bukan. Dan dibuktikan sehingga ke hari ini dari segi teknologinya, dari segi apa itu kalau tuan-tuan uh, tengok ya rasuahnya Cina sangat tegas. rasuah ni hukumnya ma, mati. Ya, gitu lepas lagi. Ha, gitu lagi kan. Ha, kan tak apalah tu. Dan kemudian saya nak sebut kepada tuan-tuan sekalian, judi di Cina ini tidak ada. Kasino tidak ada di Cina. Kalau ada pun di Macau itu pun ber, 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 ber itu pun dalam konteks yang bukan dalam kasino yang sebenarnya. Sebab China beranggapan bahawa judi ini akan meruntuhkan agenda bangsa ini. Siapa nak keluar pada negara China? Lepas itu tuan-tuan pergi ke, ini semua perjalanan, pergi, saya pergi ke Chiang Rai kan. Kemudian sehingga ke Chiang Mai, perjalanan tu nampaklah Laos kat sebelah. Itu kan ke Golden Triangle kat situ kan. Nampaklah kasino di Laos, apa semua. Nampak tu sebab sebarang sungai Mekong saja. Kan? Nampak itu. Maknanya, China yang tak Islam pun tolak benda-benda yang sebegini ni yang kita yang negara Islam ni. Ha, tu kan. Pasal apa pergi buka pula. Kan? Yang paling sedih sekali yang paling saya sedih bila ada negeri yang nak mengharamkan nombor eko contoh kan. Ha, kita cabar dia akhirnya negeri tu kalah sekarang ni boleh judi balik pula ke negeri tu apa nak jadi dengan kita ni tuan-tuan Bukan? Tuan-tuan tanya soalannya payah ni sebab nak jawabnya panjang. Bukan? Apa nak jadi kita? Kita buat sesuatu yang bertentangan dengan agama dia sendiri. Sedangkan orang bukan Islam buat sesuatu mengikut agama acuan agama kita. Nampak? Ya? Jadi. Saya, saya sebut secara umum juga, untuk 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 kita kan. Jadi kata-kata tu kalau saudara saudara Said tanya saya tadi kata-kata hukama itu walaupun ditolak di, di di, dianggap sebagai hadis palsu saya berpegang dan saya percaya kepada kata-kata tersebut dan kita perlu ambil ikhtibarnya. Kalau tidak ti, tidak diarabkan bunyinya jadi utsubul ilma walau kana fitsin. Tuntutlah ilmu walaupun sampai ke negara C Cina. Dan saya nak sebutkan kepada teman-teman sekalian. Sahabat Sa'ad bin Abi Waqas, kubur dia ada di Negara Cina. Kerajaan Ming pun rajanya memeluk agama Islam. Dan semana Cheng Ho, dengan beratusan kapal, pelayaran yang paling besar di dunia, sampai ke Melaka dan juga ter Terengganu. Jadi saya nak sebutkan di, di sini bahawa kita tidak mengagumi sesuatu bangsa itu jadi asabiah pula kan? Tetapi yang baik-baik itu -baik ambillah tuan-tuan. Kan? Dalam konteks di negara kita ini, ya. Orang Cina ni dia terkenal dengan sifat kerja keras. Saya tak kata Melayu tak kerja keras. Ha? Tapi kita ni duduk di perkhidmatan A, awam. Dia peniaga, betul kan? Kalau kita berurusan dengan dia, dia peniaga. Kita urusan penuh integriti, betul kan? Betul tak? Yang boleh, boleh. Tak boleh, tak boleh. Ya? Taklah runtuh sana sini, betul kan? contoh contoh je ya, ya kita uruskan dengan penuh integriti dan sebagainya ya bukankah itu akan menjadi keadaannya lebih baik dan sebagainya tapi hari ini tuan-tuan tengok bila berlaku je tangkapan dibuat yang kena tangkap itu kebanyakan penjawat awam yang paling sedih yang bagi tu tak kena patutnya kena dua-dua betul tak saya cukup tak setuju sistem kita ni Kenapa yang bagi itu tak kena? Kalau tonton kaji ni, tengok yang bagi itu dulu. Tak maaf cakap lah. Rata-ratanya, jadi panjang pula ni. Rata-ratanya yang kena ni, penjawab awam. Kesian tuan-tuan. Saya bukan kesian kepada penjawat awam tu. Satu, dia dia dia, akan dikena hukuman penjara tu satu hal lah. Untuk pengajaran kepada dia dan sebagainya. Anak dia, anak bini dia malu, nak tanggung malu. Saya tak tahu lah. Itu, itu dah tanggung apa yang dia buat kan. Tapi, kenapa hanya kita saja yang kena? Yang bagi tu. Iaitu dalam Islam, yang bagi kena, yang terima pun kena. Negara Cina, yang bagi pun kena. Saya jarang dengar Lok yang bagi ni Apa tu Kena Tak ada Walau Kalau tuan-tuan tengok Tak ada pemberi Tak ada penerima Bukanlah nak bela menjawab alam, Tidak Tapi kalau dia bagi satu beg Buka begitu duit Pak Imam pun gugur apa tu, ke dia. Haa, tuan-tuan. Sebab kita ni tak nampak duit lagi. Kalau tuan-tuan buka beg duit gitu, Eh, tuan-tuan, tak ada maaf. Eh, kita sapu. Jadi, saya nak sebutkan, kenapa yang bagi ni saya tak dengar? Mereka di, di dihukum, di apa itu dan sebagainya. Mereka terlepas saja. Tak, saya nak sebut tuan nama sekalian. Kalau kita tidak kawal benda ni, sempadan bolos, di, di lautan pelabuhan bolos dan sebagainya. Saya tak tahu nak jadi apa ni. Saya minta maaf lah. Kalau tuan-tuan benar sayang ke anak bangsa ni, Eh. Sebab yang mangsanya adalah kita. Saya cukup bimbang. Sampai bila kita mampu bertahan? Itu ketakutan pada diri saya. Sebab implikasi rasuah ni jangan dipandang apa tu remeh. Sangat besar. Dan dia telah meruntuhkan tamadun mak, manusia dan juga tamadun sesuatu bang bangsa dan telah pun berlaku tu telah pun ber, berlaku tuan-tuan tahu tak apa tu eh? Uh, bagaimana uh, Yahudi menguasai seluruh Palestin sekarang ni betul tak tuan-tuan ni kita pakai masalah ni tahu salah satu daripadanya adalah rak kuasa duit membeli mak manusia dan saya nak sebutkan Sampai bila kita mampu bertahan ini? Kalau kesedaran pada atas sampai ke bawah, kita nak untung atas angin je bukan? Saya minta maaf ni. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, rasuah jawatan. Kebanyakan penjawat awam yang senior-senior ni mereka akan tangkap jadi chairman ini, chairman ini. Betul tak? Betul tak Azan? Kita kena kan tengok penjawat awam yang ada, yang ada yang ada yang ada nama apa, semua nak angkat jadi chairman ini, chairman ini, chairman ni Chairman ini. Tuan-tuan ingat itu saja-saja je Eh, minta maaf lah tuan-tuan. Dia nak memudahkan proses berhubungan dengan penjawab awak. Penjawab awak. awak. Itu saja. Dia duduk situ tu. Untung atas ah? Ha? Itu rasuah dalam bentuk perkhidmatan. Sebab itu dia tengok, company itu 100% kita nak nampak eh tak ada mm, orang Melayu tiba-tiba cemennya orang Melayu So, itu say lah kan kita tak nak cakap je tapi bila cakap nanti orang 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 marah kan kalau you berperanan jadi cemen tak apa betul kan you penaikkan semangat apa tu anak bangsa nak apa tu perbanyakkan lagi dan sebagainya tak ada kalau lu apa tu sekadar atas angin saya minta maaf lah kan? tunggu jadi apa yang baik itu belajarlah pada Cina ke India ke dan sebagainya kan. Eh, yang baik tu ambil lah. Eh, tapi benda-benda yang tak baik tu tak baiklah ambil kan. Eh, dan saya yakin dan percaya oleh kerana Cina ini pernah menerima Islam, saya yakin mereka apa yang berlaku sekarang ini ada kaitan juga dengan pengaruh Islam yang pernah sampai ke negara mereka. Sebab itu mereka tolak dosa besar dan Islam ini antaranya ju, judi. Eh, itu sajalah kot. Terima kasih banyak. Uh, kasih habih kan. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته